Ya, kita kembali untuk mengikuti satu segmen kita Enak Rasa di Rampai Pagi yang sering dinantikan oleh penonton kita ni. Apa resepi harian ya? Hari 6 selalu ada ataupun hari Sabtu selalu ada Enak Rasa di Rampai Pagi TV. Betul. Dan untuk hari ini bagi yang di awal tadi pasti Ya. tahu apa sebenarnya resepi yang akan kami kongsikan untuk hari ini. Namun kepada audio yang belum lagi mengetahui, jangan lupa untuk saksikan hingga penghujung rancangan ini nanti. Di mana untuk pagi ini insya-Allah akan lahir senyuman manis di senyuman Auda. Kenapa hari ini senyum saja Muammar? Selalu menyebut senyum sebab tadi kan makan bingka memang ia Betul. ada gulanya, ada Betul, manisnya. dan juga untuk hari ini biasalah di hujung minggu pastinya dapat kita diluangkan masa lagi bersama yang dikasih dengan aktiviti yang pasti akan dapat kita ni dapat menghiburkan jiwa kita, dan senyuman itu adalah terapi bagi diri kita sendiri. Terapi dari segala-galanya. Kalau kita ni dalam kekecewaan, kesedihan dan juga sebagainya. Wah. Tapi hari ini jangan sedih sebab di hujung minggu Tani selalu makan, Tani selalu tukar-tukar resepi dan juga tukar-tukar masakan bersama ahli keluarga. Mungkinkah resepi hari ini akan menjadi salah satu resepi yang akan kita bawa esok bersama ahli keluarga kita ni. Jadi bagaimana kalau kita ni bersama tetamu undangan kita untuk mengongsikan bingkai jagung. Kita akan bersama Yang Mulia Puan Hajah Faridah ataupun Cikgu Mira Putra. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Zatu dan Muammar, apa kabar? Alhamdulillah. Senyum-senyum manis. Dari tadi senyum sebab kan hari ini kan kita ni akan makan bingkai jagung dan akan mengetahui cara-caranya. Iya. Pantun. Pantun. Sebab tadi mendengar, saya dengar masa ni Ada kita ni pantun. sudah kan cuti sekolah. Kanak-kanak jadinya kanak-kanak di masa ni memang dicabar dengan pantun-pantun tradisi yang dulu. Jadi biar saya mulakan dengan pantun. Ya, untuk menguatkan semangat anak-anak petani dan juga membuat cabaran kepada orang-orang lama. Santai berehat melihat rancangan Rampai Pagi. Bersarapan sehat dengan buah jagung. Kini saya ingin berkongsi resepi. Enak dan mudah, itulah resepi bingkai jagung. Itu adanya. Jadi kepada kita, kalau ada yang membalas ni kalau diikutkan ni. Yang menonton nanti balas saja. Nanti Nanti belajar. saja. Dia dapat spontannya. Okey, kita ni akan bersama untuk mengetahui apakah dia antara bahan-bahannya? resepinya, bahan-bahannya, cara membuatnya. Jadi kami serahkan kepada Cikgu Mira untuk meneruskan. Ya, resepi kita hari ini ialah bingkai jagung dan bahan-bahannya yang di sini gula. Okey, saya terus membuat ya. Gula sebanyak 370 gram. Jadi saya kurangkan menjadi 365 gram ya. Sebabnya biar kurangkan manis dalam masakan, tapi kita ni lebihkan manis dalam senyuman. Muammar boleh ke sana kali Muammar. Ya. Jadi dapat melihat kesian Dapat mencium bau mana dan satu melihat. Okey. Yang sekali lagi yang ini ialah gula sebanyak 365 gram. Boleh juga 370 gram. Telur sebanyak 4 biji. Okey. Jadi kita ni kacau dahulu, terlebih dahulu. Gula dan telur ya, dikacau ya. Bagi sebati santan. Atau berapa banyak tu santannya? Santannya sebanyak 1000 gram. 1000 gram. Ya. Okey. Kita ni masukkan semua ni. 1000 gram bermakna 1000 gram, sekilo, 1000 ml. Satu kotak besar. 1 kilo lah. 1 kilo. Okey. Saya menggunakan yang ini santan kara. Kalau orang-orang tua petani dulu lebih suka menggunakan santan asli. Ya, yang ini santan sebanyak 1000 ml, telur 4 biji dan 365 gram gula pasir. Selepas tu petani masukkan tepung gandum ni. Tepung gandumnya sebanyak 300 gram. Kita ni kacau
Senang saja cara membuatnya. Semua main masuk saja bahan-bahan Tani ini. campak-campak. Tadi ini bahan campak-campak dipanggil. Campak-campak saja. Tapi mesti lurus sukatan Tapi lah. lurus sukatan. Kalau air atau santannya dah lurus, dah Maka jadi ni. dah jadi. Sebab bingkai ni tani lihat senang tapi ia boleh saja orang tani bolah. Lurus. Ianya boleh bolah dia. Okey. Okey. Selepas tu baru kita ni masukkan 400 ml air. Air. Sebabnya ada orang suka biar 400 ml semua sekali santan tapi terlampau pekat Jadi saya masukkan biar 400 ml air. Air. Okey. Okey. Lepas tu kita ni tapis kemari. Okey. Bahan-bahan yang ni dikirakan yang step 1 jadinya semua bahan yang bertepung hendaklah kita tapis Okey. supaya bingkai ketan ni tu ndak berketul-ketul. Jadi yang bahan tadi gula, telur, santan dan juga air. Okey. Bahannya kalau buat bingkai ni memang ringkas saja. Bahannya ringkas, tetapi ketan ni mestilah tahu apa tekniknya, sukatannya dan tips-tipsnya. Iya. Kalau tips untuk membuat bingkai ni, selain daripada ketan ni baca selawat, bismillah, hendaklah ketan ni tahu ia punya tipsnya mengenai oven suhu ovennya, racknya di mana harus ditempatkan. Sesudah tu kenapa mesti ketan ni tapis terlebih dahulu. Kadang-kadang ada orang dia ditapis terus saja. Ini pun bahan-bahan yang awalan ni boleh juga kalau ketan ni menggunakan blender. Yang bahan awalan ni supaya ianya lagi halus Dan kalau orang malaskan mana kan membancuh. malas membancuh. Jadi untuk supaya agar tepung-tepung yang berketul tu ianya akan dah berketul tapi masih juga ketan ni tapiskan. Okey. Ni esen jagung 1 teaspoon. Okey. Lemon yellow. Sama juga lemon yellownya 1 sudu kecil. Okey. Untuk menampakkan lagi menarik Warnanya. Warnanya. Okey. Jadi kita gaul sebati. Yang terakhirnya barulah ketan ni masukkan. Yang ini adalah jagung. Jagung yang dalam tin, 1 tin Jadi saya kisar terlebih dahulu setengah. Kita ni masukkan Jadi memadai kalau jagung itu dari tin yang dari tin. Kalau rasa dia tercari jagung Dia yang tercari yang tin pun benar sudah ketan mencukupi. yang tin ni. Jadinya setengah saya kisar dan yang selebihnya ada sedikit lagi saya biarkan kasar. Baru ia berasa. Okey. Dan terakhir ketan ni masukkan 40 gram. Ada orang memakai 20 gram saja. Anda mau banyakkah? Mentega yang telah saya cairkan. Kalau orang tua-tua ketan ni dulu, diorang akan memasukkan lagi 2 sudu kecil minyak sapi yang dicairkan supaya diorang lagi mangat rasanya. Jadi semua rasa ada ni atulah. Semua rasa ada. Manis ada, lemak Manis pun ada, ni. lemak ada. Dengan adanya santan. Okey. Inilah Okey. adunan bingkai jagung yang telah pun siap. Kemudian tadi masukkan dalam adunan. Kita ni masukkan ke dalam adunan loyang yang telah pun saya bagi saya letakkan parchment paper ni Parchment ni supaya apabila kita ni mengeluarkan ianya dah melekat. Iya. Dengan loyang berukuran 10 kali 10. Ya. Ni parchment. Okey. Kita masukkan ke dalam loyang
dan kita akan membakar ke dalam oven dengan suhu apinya 150 ke 180. Kenapa saya mengatakan 150 atau 180? Kadang-kadang ada setengah oven, bis kita di rumah. Kalau 150 itu sudah kuat panasnya. Ada oven 180 pun masih sederhana. Jadi saya anggarkan dalam 150 ke 180. Jadi kalau saya selalu saya akan membakar selama suhu apinya 180, api atas bawah, racknya paling bawah dan membakar selama 1 jam. Ya. Dan sekarang ketan ni akan membakar dan selepas ini itulah baru ketan akan melihat hasilnya. Melihat hasilnya macam mana. Jadi ketan akan berehat seketika dan kita akan kembali selepas ini. Langkah pembersihan atau penyucian tangan yang betul. 6 langkah-langkah pembersihan atau penyucian tangan yang betul ialah: langkah pertama, gosok kedua telapak tangan. Langkah kedua, gosok telapak tangan sebelah kanan ke bahagian atas tangan sebelah kiri dengan jari jemari berselang-seli dan sebaliknya. Langkah ketiga, gosok kedua-dua telapak tangan dengan jari jemari berselang-seli. Langkah keempat, gosok belakang jari jemari dengan mencengkam jari jemari kedua-dua belah secara bertentang-tentangan. Langkah kelima, genggam ibu jari kiri dengan tangan kanan dan gosok secara putaran dan sebaliknya. Langkah keenam, rapatkan jari jemari tangan kanan dan gosokkan ke telapak tangan sebelah kiri secara putaran, ke belakang dan ke depan dan sebaliknya. Jika menggunakan sabun dan air, hendaklah mencuci tangan selama 40 hingga 60 saat. Ya, kita kembali lagi. Inilah hasilnya bingka jagung. Kami sibuk tadi, sibuk membuat minuman. Setelah 1 jam, Setelah 1 jam, kita membakar bingka jagung berkenaan. Telah pun disediakan kepada kita di hari ini, alhamdulillah. Iaitu di mana inilah hasilnya bingka jagung. Jadi sebelum itu, kepada bis kita yang ingin mendapatkan resepi ini, bahan-bahannya, cara membuatnya dan sebagainya, bahan-bahan yang ditunjukkan bukan bahan-bahan kena membuat jagung ya. Jadi boleh melihat daripada IG Rampai Pagi, akan ada tertera di sana yang perlu bis kita sediakan dan juga cara membuatnya. Itu merupakan salah satu lagi koleksi resepi bis kita, khususnya awak yang menyaksikan enak rasa di Rampai Pagi. Jadi macam-macam kuih kami ada di sini. Yang ini ialah bingka jagung. Yang telah pun saya bakar selama dalam masa 50 ke 60 minit, artinya 1 jam. 1 jam, ya. Selepas ketan ini membakar, sebelum ia 1 jam, ketan ini akan tukar ke suhu api atas agar ianya akan macam mana ya? Hangus-hangus di atas. Jadinya biar kita melihat macam mana di dalamnya. Okey. Jadi Muammar dan Satul masa ni dah sabarnya. Memang anda sabar kerana merasa bingka jagung ini. Tapi tadi susun dululah supaya ia bisai, supaya ia lawa. Sebagai pameran sekejap. Penting lah, decoration itu penting. Untuk menyaksikan kepada penonton kita ini sebenarnya. Walaupun orang tadi kalau tadi lihat di kedai-kedai itu, orang di karatnya cuma itu saja, tapi Yang sebenarnya ada terperinci tu. Sebenarnya kalau ini apatah lagi anak-anak akan bermula cuti ya. Rasanya minggu hadapan. Bolehlah ibu-ibu di rumah membuatkan untuk anak-anak bis kita, dan juga setiap hujung minggu ini selalu ada orang bertunang, buat hantaran. Bingka jagung boleh juga ni. Kita ni jadikan sebagai hantaran ataupun sebagai hidangan. Sebagai hidangan.
Okey, ini dia hasilnya bingkai jagung untuk enak rasa rampai pagi hari ini. Memanglah enak rasa, jadinya enaklah rasanya kalau kami makan ni sekarang. Iya. Tapi ketika ini kalau habis kita dapat menyaksikan selain daripada tadi melihat bingkai jagung yang telah pun disediakan, Cikgu Mira juga menyediakan ada beberapa biskut yang ada di sini. Yang ini adalah kuih mor, mungkin Nazatul Mor minggu viral. kuih mor viral. Jadi Muammar dah sempat minggu Sekarang lepas. sampai makan. Jadi ini adalah kuih mor viral. Dan yang ini adalah resepi minggu lepas. Yang ini akan Minggu akan datang. Minggu akan datang insya-Allah biskut pistachio delight dan juga cornflake chocolate chips cookies. Jadi semua ni boleh kita dihidangkan ni semasa Dihidangkan, puasa dan juga semasa semasa raya puasa. nanti insya-Allah. Ini ada sudah rasanya Ada macam aura-aura raya tersebut. Jangan dulu. Tadi puasa dulu. Ini bulan Rejab, besok Ya, bulan Syakban, betul. kemudian kita akan berada di bulan Ramadan. Jadi inilah. Jadi oleh kerana dihidangkan suara pinggan kami ini, artinya kami perlu merasa. Merasa macam mana rasanya? Dan kalau minggu lepas kami ada minuman, tapi hari ini kami ada minuman yang telah panas. disediakan. Cuba makan kuih mor barrel, ada yang kesedakan. Okey, tadi rasa Dan bingkai boleh jagung. komen. Anda payah pakai suduman. Okey. Macam mana rasanya? Ia punya Muammar dulu. manisnya. Muammar dulu. Habiskan dulu. Habiskan dulu. Dan buka je dulu. Kalau habiskan dulu artinya nyaman tu sudah tu. Tapi memang rasanya jagungnya terasa. Kalau manis satu memang manislah sebab ada bingkai kan. Tapi kuat manisnya ataupun Tidak kuat manisnya. Memang orang tadi menggunakan santan lemaknya ada. dan lemaknya ada lembut, tidak keras. Tidak, memang tidak keras. Jadi dengan adanya buah jagung yang tidak dikisar tu, jadi terasa juga rasa jagung berkeras dan juga rasanya kita ni disaksikan oleh penonton, malah juga kru-kru penerbitan pada ketika ini menahan rasa ni kan merasa. Dan juga peminat-peminat bingka, bis kita mana-mana yang anak-anak muda ataupun orang yang baru mula berkecimpung untuk tambah lagi kan puasan ya. Jadi semua seorang-seorang sudah berfikir apakah resepi untuk dorang jadikan usaha. Jadi ini adalah resepi bingkai ni boleh dijadikan usaha yang mana sungguh pun Ketani hidup di zaman moden. Jadinya yang lama jangan dilupakan. Betul. Yang tetap kena cari ni waktu bulan puasa memang tak kena cari. Selain daripada bingkai jagungan ni, apa antara bingkai yang Cikgu Mira sendiri buat ataupun untuk mengajar pelajar-pelajar yang ingin belajar? Selain bingkai jagung, yang lepas pernah bingkai ubi kayu cheese yang saya gabungkan moden dan tradisi, bingkai kacang hijau, sedap tu. yang lebih lagi sedap Ketani menunggu musim. Bingkai durian dan bingkai tibadak. Bingkai tibadak Nyaman bingkai tu. tibadak. Durian pernah merasai. Bingkai Tibadak tibadak. belum. Lagi InsyaAllah saya akan kongsikan resepinya yang akan datang. Ya, nanti apabila sudah Musimnya. menjelang musimnya. Menjelang musimnya. Bila Ketani makan, bila makan dia lagi terkata tu. Itulah ingin dirasai je. Jadi Dan cuba merasa yang kuih mor viral yang Muammar itu belum rasa. Belum Cuba merasa. rasa dulu. nah rasa dulu. Baik. Okey. Jangan ya. Perlahan jangan masukkan semua. Jadi semua yang penonton di rumah ni mesti tu ni. Jadi Biasanya kalau kenapa kena panggil kuih mor viral atau ya sudah Bila orang tahu. makan tu kan terlagi-lagi bah. Jadi orang lagi-lagi kan mau sekali mau orang tahu. ada balik-balik. jadi biasanya kalau kuih murah ni terpaksa sekaligus ni. Sekali jangan sikit-sikit bisa. Sekarang payah sudah akan panas tu minuman itu. Okey. Kan? Anda tercakap kan? Tapi hari itu rakan kita Rakan Hanidi. kita Zainidi. Zainidi mula-mula yang beritahu katanya namanya Paris. Paris. Ia daripada UK, daripada London. Tapi ia makan Bila kuih makan mor tu saja. keluar kedayannya terus. Nyaman hantap. Nyaman hantap katanya. Lahap tidak atau di lidah. Okey. Banar. Banar. Itu yang dapat disebut. Kan mau lagi sekali. Dua kali. Itu tu banar. Benar. Jadi kepada anda yang ingin rasanya mahu mencuba sendiri apa yang dikongsikan oleh
narasumber kita pada hari ini iaitu Puan Hajah Faridah. Auda perlu sentiasa saksikan bersama kami iaitu di segmen Enak Rasa di Rampai Pagi. Malah juga ikuti akan laman Instagram kami iaitu di rampaipagi.rtb di mana insyaAllah di sana akan ada dikongsikan resepi-resepinya dan juga tipsnya. cara untuk membuatnya. Resepi berkenaan. Dan satu lagi boleh juga melihat daripada Instagram Mira Putra. Instagram saya sendiri miraputra.bakery _baking class. Jadi sekiranya bis kita ada soalan-soalan yang hendak ditanyakan mengenai berapa lama untuk dibakar, tips-tipsnya, insya-Allah saya akan menjawab daripada sana ya. Ya, insya-Allah. Jadi ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Cikgu Mira ya kerana mengongsikan satu resepi untuk Enak Rasa Rampai Pagi TV pada hari ini, dan kepada audio penonton yang sempat menyaksikan daripada awal kami ucapkan selamat mencoba dan juga perolehi resepi ini di IG Rampai Pagi.